Hello there guys. Hari ni kita akan tengok macam mana cara-cara tutorial untuk solvekan soalan engineering science. So during the first question, let's take a look at the first question first. So consider a case where an object was moved from point A to point B. Okay, so an object was moved from point A to point B and back to point C. And back to point C. Maknanya dia pergi from point A to point B and then back to point C. If a distance from point A to point B is 10 meters, so dari sini ke sini adalah 10 meter. And the distance from point B to point C is 6 meter. Find the total of distance. Find the total distance and the displacement of the object. So total distance 6 je lah. So daripada A sampai ke B lah 10. From A to B 10 meter. Tu campur dengan from B to C which is 6. So that's how you get. So 10 plus 6 equivalent to 16. 16 meter. Dah settle. So that's just how you calculate the total distance. Total distance is basically campur je semua distance yang dah travel and you get the total distance. So the displacement of the object movement. So the displacement of the object, displacement is actually the shortest distance between 2 points, which means that the shortest distance from point A to point C is sebenarnya the shortest distance between points. That's the definition of a displacement. So now let's take a look. Sebenarnya there is satu formula which is displacement. Displacement dia punya symbol dia should be S lah. Sepatutnya S is equivalent to the final distance minus with the initial distance. Okay, this is the formula for displacement actually. So basically just subtract the final distance. The final distance in this case is 6 kan. So korang ambil lah 6 meters minus with the initial distance which is from point A to point B 10 meters. So 6 minus 4 is 6 minus 10 is equivalent to -4. And that's how you get the answer, which is tally lah answer dia 16 in -4. Okay, now let's take a look at the second question. A boy riding a bicycle travels 300 meters to the east in 10 seconds. Okay, so kalau kita pergi at compass, usually in a compass it will look something like this. Ni south, east, west and north compass. So a boy riding a bicycle travel 300 meter to the east. East kat sini. So dia pergi sini. East 300 meter. Okay. And in 10 seconds. Okay, 300 meter in 10 seconds. And then 400 meters to the south in 15 seconds. So to the south dia dah travel east, lepas tu dia travel south, maknanya turun bawah. Dari sini ke sini. From here to here should be 400 meters. Okay, so letak 400 meters in 15 seconds. Okay, in 15 seconds, what is the total distance he has traveled? So the total distance again, the formula for the total distance is basically kau just tambah je semua distance, which in this case would be 300 meters plus 400 meters. And it should be 700 lah. 700 meters. Yeah, that's how you solve the first question. And what is his displacement? Displacement, as we recall, kalau kita recall tadi, is the shortest distance between 2 points. I mean, between points lah, tak kisah ada berapa banyak points sekalipun. But the proper definition of displacement would be that basically it's just the shortest distance between points. So the shortest distance between these points right here, between point A, B, and C, adalah from A to C. This is the shortest distance. This is shortest distance. So ni since dia cakap memang betul-betul dia travel east and then to travel south, so the degree should be 90 degree lah. So it's a right angle triangle, and as we recall from mathematics dulu kita belajar, Pythagoras theorem is a squared plus b squared is equivalent to c squared. So ni A, ni B,
Ni C. So nak dapatkan C squared, so we just nak dapatkan C, kita just A plus A squared plus B squared square root. So that's how we get our C. So kita substitute je dalam formula ni, square root K square 300 kan. So 300 squared plus with this one is 400 squared. 400 lah. So ni B. Okay, substitute dalam formula. And by using the power of calculator, we should get around 500. 500, I think. Let me check. 300 squared plus 400 squared square root. Yep. It should get 500. So the answer is 500 meters. This is the displacement. No. What is his average speed and velocity? Okay, average speed. So kalau average. Okay, first let's take a look at the formula of speed. So the formula for speed is actually distance divided by time. Okay, tu je cerita dia. Distance divided by time, or dia sebenarnya final minus initial, final speed, sorry, final distance divided by initial distance divided by total time taken. So kalau macam ni tengok dia punya final, dia sebenarnya initial dia kosong kan, kosong. So 300 minus 0, ni final from point A to point B. So from point A initial ni mula yang first start. So masa dia start dulu, of course dia dah travel 0 meters, right? Dia tak travel apa-apa lagi. So bila kita tak travel apa-apa lagi, so dia punya initial distance would be 0. So 300 divided by, and once kita dah travel a total of 300 meters, so our distance would be 300. So divided by the total time taken, which is ni lah 10 second ni cakap ni. 10 seconds. Ni dalam meter, ni dalam second. Sebab tu bila kita divide dia akan jadi meter per second. So it should be 30 meter per second. Ni first speed, ni bukan average speed, ni adalah first speed, first S1. This is sebab dia nak average. Okay, average speed and apa-apa yang average, katalah average, dia minta average speed. So what you basically do is that calculate the first speed, lepas tu calculate dia ada berapa banyak speed. Kalau kat sini kita tengok, kita boleh dapat ni, this is the first speed. Sebab ni divide ni dapat the first speed, ni divide ni dapat the second speed. So kalau dia nak average, kalau dia cakap average speed, maknanya S1 plus S2 divided by the number of speed. Ni ada berapa? 1, 2. So divided by 2. Kalau ada 3 speed, bagi yang 3. Kalau ada 4 speed, bagi yang 4. So in this case we only have 2 speeds, so kita just divide the entire apa ni yang cakap speed ni by 2. Tu je lah. Okay, so kita dapat S1. Now let's take a look at how to find S2. Sama juga by using the same formula, which is this one. Okay, so from this one ni kita tak so kita sampai sini from point B to point C pun sama lah, 400 minus 0 lah. Okay, 400 minus 0. Sebab kita start dekat B, kita bukan start kat A. So that's why dia punya apa ni, initial dia 0. So kita start kat B. So divided by time taken, which is 15 meter second. Calculate dapat to 26.67 meter per second. Lepas ni, this one plus with this one divided by 2, and you should get your average speed. Okay, so ambil je lah apa-apa. Yang first speed adalah S1 is 30 meter per second. Okay, 30 plus this one is 26.67 divided by 2, sebab dia nak average. Okay, and you should get plus 30 divided by 2, 28.33. Kalau boleh ambil 3 decimal place, meter per second. This is the average speed. Okay, tu 28. This makes 28.3333.
Okay, lepas tu dia cakap dia nak velocity. Velocity senang je. So kalau speed tadi, if you take a look at the formula of the speed, right, dia kan distance divided by time. Tapi the apa ni cakap, sebab apa ni velocity ni dia vector. Apa maksud vector is that dia ada apa ni direction. So velocity is basically equivalent to displacement. Displacement kita dapat tadi tu. Displacement divided by time, the total time taken lah. Okay, so displacement kita berapa tadi? Displacement should be 500 kan, from A to C. So 500 meter kita dapat tadi ni. So 500 meter divide with time. Total time taken is campur je lah, 10 campur 15 dapat 25. So divided by 25 seconds, total time taken. And nanti kita akan dapat 500 divided by 25. So dapat 20. So dapat 20 meter per second. Dapatlah 20 meter per second. This is the velocity. Tapi kena ingat, sebab kalau kita tak boleh tinggalkan macam ni je. Sebab velocity, as we discussed earlier, dia ada direction, dia ada arah. Dia ada direction. So macam ni kita nak dapat arah dia, kita kena guna apa tu, trigonometric. Kita kena guna trigo. So nampak tak ni angle ni theta ni, kena dapatkan theta. So basically kita dah ada kan yang hypotenuse kita ada, which is 500 meter. So kalau kita nak ni, kalau korang belajar MAT dulu ataupun ada ambil MAT ke, tapi soalan ni dia dekat MAT lah. Kalau belajar MAT dulu, kita boleh form kan satu equation kat sini, which is kita ada opposite and kita ada hypotenuse. Kita ada hypotenuse dengan opposite. So dia SOHCAHTOA kan. Dia SOHCAHTOA macam tu. Okay, so kita ada opposite as well as hypotenuse. So kita ambil sin lah. Kita ambil sin. So ni dia akan translate jadi sin theta is equivalent to opposite. Opposite which is 400 meter. Okay, 400 divided with hypotenuse kita 500 kan. So bagi 500. Lepas tu kita nak theta, bukan nak, sebab kita nak angle dia kan. Kita nak angle. Sebab kenapa nak angle? Sebab kita nak direction. Sebab kita nak magnitude, dia punya value of direction tu. Kita nak magnitude direction tu. Okay, so sebab direction kita dah tahu, dia pergi east, lepas tu dia pergi south kan. So maknanya apa? South east lah. So kalau dia pergi east, dia pergi dia pergi east, lepas tu dia pergi south. So takkan mana ada orang panggil east south? Tak ada lah. So kita panggil je lah south east. Macam south east China Sea kan. Macam tu. Kita mana ada panggil east south? Kita panggil south east. So kita direction sebenarnya kita dah tahu dah. Cuma magnitude, value of the direction kita tak tahu. So okay, katalah sin ni. Okay, kita tulis balik kat sini. Which is sin theta is equivalent to apa tadi? 400 divided by 500. 400 divided by 500. Okay. Lepas tu kita nak theta. So sin pergi sebelah. So bila sin pergi sebelah, dia akan jadi inverse sin. Dia akan jadi inverse sin. So 400 divided by 500. Kalau tekan calculator, ni kena bracket. Ni kena bracket. Tak, nanti dapat magnitude salah. So tekan calculator and we should get sin 400 divided by 500. Dapat 53.130. 53.130 degree southeast. So ni dia punya velocity. Ni velocity. Ni dia punya direction. Sebab ingat, velocity kena ada direction. Tak lengkap tanpa direction. Okay, so we check. Let's take a look at the answer. Which is 23 dengan 53.1. Betul lah. 20 dengan 53.1. South of east. South of east ataupun south east je. Lebih simple, lebih mudah. Okay, now let's take a look at this. Ni bawa sini sikit. Okay. Right, so a car accelerates from rest to 106
6 second, what is its average acceleration? So acceleration, formula dia, acceleration ni dia final velocity and minus with initial velocity divided by the total time taken. Ni total time taken. So kita tengok kita extract dulu information. Dia kena extract information one by one. Kalau tak tahu, kalau masih baru ke apa beginner, kena extract information one by one. So tengok car accelerate from rest. From rest. So maksudnya dia accelerate from rest. Bila dia cakap from rest ni maknanya automatically initial velocity kita ni U. U ni initial velocity. Initial velocity is 0. So dia cakap from rest. From rest. Lepas tu dia cakap to 100 km per hour. So dia punya final velocity would be 100 lah. 100 km per hour. 100 km per hour. And okay, in 6 second time, dia akan dapat 6 second. Okay, so macam ni kita kena tukar dulu sebab dia nak kita SI unit kita tak pakai kilometer hour, kita pakai meter dengan second. Kalau kita tengok SI unit, recall balik SI unit, what is the SI unit for length length meter, time second, apa lagi, mass kilogram, apa lagi, volume meter cube, number of matter, amount of matter tu mole, light intensity candela CD candela. Ni adalah SI unit. So kita dah pakai SI unit, kita pakai international system, kita kena convert dekat dalam ni. Kalau nak selamat, always convert your unit yang dia bagi ni to the SI unit. First untuk avoid confusion, second untuk sebab dia standard lah, international standard. So kita patut pakai macam tu. So convert dulu 100 km per 1 hour. Okay, convert. So kilometer kita nak tukar pada meter. So ni 1 km. 1 km is equivalent to 1000 meter. Okay. Lepas tu hour ni kita nak tukar pada second. So second letak atas. Sorry. Sebab hour kita nak potong-potong. So hour letak atas lah. Hour letak atas, second letak bawah. So 1 hour. Okay, 1 hour is equivalent to berapa second? Ni kena hafal lah, 3600 second. Senang je. Okay, and then kita just ni lah. So 100 yang atas ni, yang hour dah potong hour, kilometer potong kilometer. Sorry. Hour potongan hour, kilometer potongan kilometer. And at the end of the day kita akan dapat meter per second. So kita just darab. Okay, ni 100 dah 1000. Lepas tu baginya 3600. Boleh kita tekan calculator. 100 multiplied by 1000 divided by 3600. And you should get 27.7 27.778 meter per second. Ini jawapan dia. Saya check, betul tak 27? Oh sorry, belum lagi. Sorry, terlupa pula. Dia nak acceleration. So ni kita just convert kita punya final velocity. So acceleration is equivalent to final velocity minus dengan initial. Itu divided by cakap tadi time 6 second. 6 second ni kita punya final kan. Ni kita punya final. This one is our final velocity. Okay, so 27.778 ni 0.778 minus 0 divided by 6. Ini tadi kita dah calculate, ni memang meter per second. Ni dalam second. So macam mana nak dapat unit dia? So macam ni, tengok. So kalau katalah ada meter per second, betul divide dengan second. Ni per satu kan. So kalau meter per second, kalau darab, ni kena terbalik. So bila kita terbalikkan, dia akan dapat 1 per second. Okay, lepas tu meter darab 1 dapat meter lah.
Second dapat second squared. So sebab tu unit untuk acceleration adalah meter per second squared. Ataupun selalunya ada orang pun kalau kita panggil meter per second squared, ataupun ada orang panggil meter per second second. Sama, referring to the same thing. Okay, ni tekan calculator nanti akan dapat 4.63 4.63 lah meter per second second ataupun meter per second squared. Betul, 4.63. Betul. So itulah, that's how you find the acceleration. Moving on, okay, lorry is moving with constant velocity of 30 km per hour. Okay, bila dia cakap, tengok, ni keyword ni yang baik. Kalau macam ni kan, from rest, kalau accelerate from rest maksudnya apa? Maksudnya initial velocity 0. Kalau dia cakap macam ni, a lorry is moving with constant velocity. Constant velocity ni maksudnya dia punya velocity tu, kalau 6 meter per second, dia 6 meter per second. Dia tak naik tak turun, tak naik tak turun. Bila tak naik tak turun, acceleration automatically kosong. Tu maksud dia. Kena pandai spot dia punya keyword. So a lorry is moving with constant velocity. Ini adalah maklumat pertama. This is the first keyword. A lorry is moving with constant velocity. So bila constant velocity, acceleration kosong. Okay, lepas tu barulah kita pergi tengok constant velocity of 30 km per second, per hour. So, when the driver steps on the accelerator, okay, maknanya bila dia accelerate, the lorry accelerate uniformly until this velocity reaches. Okay, so maknanya initial velocity kita boleh assume yang dia adalah 30 km per hour. Sebab apa? Sebab dia buat comparison antara sebelum driver tu tekan minyak dengan lepas dia tekan minyak. So sebelum dia tekan minyak, masa dia tengah ada constant velocity, masa dia pergi steady je tu, dia punya initial velocity time tu adalah 30 km per hour. Tapi bila dia tekan minyak, dia punya cakap until its velocity reach, so dia punya final velocity adalah would be 90 km per hour lah. 90 ni lepas dia dah tekan minyak, lepas lori tu, lepas driver dia tekan minyak. So ni kita consider as final velocity. Lepas tu in 1 minute. 1 minute ada berapa saat? 60 second lah. T equivalent to 60 second. Sama juga macam ni, kita kena lepas tu determine the acceleration. Okay, first kali apa-apa pun tulis dulu formula. V minus U divided by T. V ni final minus initial velocity divided by total time taken. Okay, so first kali sebelum apa-apa kita kena convert pada SI unit dulu. So 30 ni U U is equivalent to 30 km per 1 hour. So kita convert kepada kilometer kepada meter. So kilometer dengan kilometer kita potong sini. So 1 km is equivalent to 1000 meter lah. 1000 meter. So nanti boleh potong-potong. Lepas tu ni 1 hour letak atas lah sebab nak potong-potong juga. 1 hour is equivalent to 3600 second. Okay, hour potong. So nantilah saya dapat meter per second. Lepas tu bolehlah calculate guna calculator. 30 darab 1000 darab 1. 30 darab 1000 dapat 30,000 bahagi dengan 3600. So dapatlah 8.33 meter per second. Ni adalah punya initial. Ni unit conversion saja, belum buat apa-apa lagi. Final velocity is 90 km per hour. 90 km per 1 hour. Okay, kena convert juga, buat benda yang sama. So kilometer ke meter? So kilometer kat bawah sebab nak potong. So 1 km is equivalent to 1000 meters. Okay, 1 hour letak atas lah sebab nak potong. So 1 hour is equivalent to, ni potong-potong, okay boleh. 1 hour is equivalent to 3600 second. So kilometer tu lah potong-potong. Ni hour potong-potong. So 90,000, 90 times 1000 kan. So 90 times 1000 by 90,000 divided by 3600. Get 25.
kita akan dapat 25 meter per second. Okay. Once kita dah convert, and ni pun tadi kita dah automatically convert, barulah kita boleh substitute dalam equation. Okay, so A is equivalent to ni V 25 minus width 8.333 divide dengan total time taken is 60 second kan, cakap dalam 1 minute. So ni dia punya acceleration ya. Tekan calculator lagi sekali. So answer minus 8.25 minus 8.333 25 minus 8.3333 divided by 60, you should get 0.278 meter per second. Sebab ni standard lah untuk acceleration. Saya tengok betul tak dia punya acceleration dia untuk 0.28 meter per second. 0.2 dia sebab dia round off. Kalau tulis macam ni pun betul, tak ada masalah. Nak round off boleh, tak nak round off pun tak apa. Sebab lagi banyak significant apa decimal digit yang kita masukkan lagi tepat lah. Itu saja. Nak round off ke suka hatilah, based on your personal preferences. Okay, kita bawa ni sikit. Now let's take a look at this one. A stone is dropped from the top of a cliff. It hits the ground below. Okay, a stone is dropped from the top of a cliff. Kita lukis je. Itulah ada macam ni. Ada cliff kan. Lepas tu ni stone tu. Stone is dropped from the top of a cliff. Drop. Okay, dia lepaskan lah. Lepas tu it hits the ground below after 3.25 second. So total kita, okay, it's dropped from the top of a cliff. Okay, maknanya dia drop daripada atas, bukan daripada bawah, daripada atas. Hits the ground below after 3.25 second. Okay, after kan, dia cakap after. So time is equivalent to, kita boleh consider as, ni total time taken 3.25 seconds. Bagi seconds kan, minute seconds. So dia nak tahu how high is the cliff, dia nak hike. H ni hike lah high, H-I-G-H-T, high. H ni adalah high. So dia nak tahu apa tu high, berapa tinggi benda ni cliff ni. How high is the cliff? So kalau kita tengok kan, dia punya gravitational acceleration kita dah tahu lah, which is 9.81. Okay, tapi sebelum tu kita kena tulis semua equation yang kita tahu, yang kita dah hafal selama ni, which is macam V is equivalent to U plus AT. Apa lagi? V squared is equivalent to U squared plus 2AS. Okay? V squared is equivalent to U squared plus 2AS. S is equivalent to UT plus half AT squared. Lagi satu, tak silap, S equivalent to U plus TG. Half U plus VT, dah silap. Ni dah silap, ada punya tu half equivalent to S equivalent to half U plus VT. So dia nak hike. So kita boleh guna ni lah. Automatically kita dah tahu kita boleh guna ni. So apa? Okay, S ni sebenarnya dia adalah displacement tau. Tapi dia memang ada displacement, tapi dia saya cakap dia boleh refer to any type of dia macam distance juga lebih kurang. Macam distance ni kadang-kadang kita guna untuk interchange juga untuk distance. Tapi dia bukan distance. Dia macam distance tapi bukan distance. Okay, dia sejenis distance yang mempunyai, okay, distance kalau tambah dengan direction dia akan jadi ni. Dia akan jadi displacement. Okay. Kadang-kadang ni displacement ni boleh interchangeable dengan height. Gitu. So kalau tengok dekat equation of kinematics yang lain, mana ada S, maknanya tak ada S. So maknanya tak ada displacement. Macam nak cek displacement ni ada time, ni ada acceleration, mana ada kan. Oh ni ada. Tapi ni macam leceh sikit kan. So baik ambil guna yang ni je. Okay, so kita try dulu lah. Tak tahu. So let's try. Sama ada boleh ke tak. Okay, dia cakap tadi drop kan. Drop daripada top sampai ke bawah. So bila dia sampai kat bawah, when it hits the ground, dia punya velocity automatically kita tahu final velocity 0.
Final velocity would be 0. So 0 squared. Macam tu lah. Dia punya final velocity would be 0. So dia punya initial velocity A tak apa. A kita boleh guna gravitational acceleration because dia sama je. Sebab lagi pun dia cakap daripada atas. So tapi dia punya initial velocity is from here. So dia turun ke bawah. Bagi T. Oh, dia bagi T. Terlupa pula. Tarik. So we cannot actually use V squared is equivalent to U squared plus 2AS. Sebab dia bagi T. Instead, kita boleh guna, sebab kita ada final je. Final. Cuba tengok kalau kita boleh. So, kalau ni 9.81 dah nak. Kata kita kena dapatkan final velocity lah. Kalau nak guna, sekejap Oh, yang ni tak payah. Yang ni tak payah. Sebab kalau initial velocity dia would be 0 lah. Tapi boleh juga kalau kita nak cuba try. Tapi still pakai initial velocity juga. So kalau nak jimat masa kita boleh guna ni je. Settle. Sebab dia ada bagi T. Yang ni kita tak boleh masukkan substitute T kat sini. So S equivalent to U mungkin kosong kot. Sebab dia daripada atas kan. Bila dia ke atas. Ni T kosong darab T mesti dapat kosongnya. So half for the gravitational acceleration is 9.81. T dia adalah berapa tadi? 3.25 squared. Okay, cuba calculate. Ni kosong lah, kosong. Ni tambah dengan ni, tekan calculator dapat 3.25 squared. Then multiply by 9.81 multiply by 1 over 2. Should get 51.81 ke? Betul tak? Cuba tengok. Betul lah. Dah settle. So 51.81 lah. 51.81 macam tu lah. Macam tu je dia kena. Macam ni okay, dia kena macam nak solvekan problems yang involve equation of linear motion ni. Dia tengok apa yang dia bagi. Lepas tu kena, of course lah kena buat banyak latihan kan. Tu memanglah penting. But at the same time kena pandai extract information. Contoh dia cakap is drop from the top of a cliff. So bila drop from the top of a cliff, objek ni bila lepaskan daripada atas, dia punya initial velocity automatically kita tahu kosong. Sebab masa mula-mula dia tak ada velocity. Bila kita dah lepaskan baru nanti dia akan ada velocity. Lepas tu bila dia turun tu, yang tarik batu ni adalah gravity. Gravity pula punya acceleration kita dah tahu. 9.81 meter per second. Ni kita G ni nanti pun boleh masuk dekat dalam A yang tadi tu. Ni A ni boleh juga masuk dalam G. Boleh, tak ada masalah. Sebenarnya tak ada masalah sebab dia sama je. Lepas tu apa lagi? Dia cakap, tengok tadi. Dia cakap tadi it hits the ground after 3. Ni of course lah T. Ni semua orang tahu T. Lepas tu how high is the cliff? Ni maksud dia nak S lah. Dia nak S. Sorry. Dia nak S. Dia nak apa ni? Height lah. Height tu macam cakap tadi, dia kadang-kadang interchangeable dengan H. S ni kadang-kadang boleh jadi H. Tapi bukan kadang-kadang. In most cases dia akan jadi H. Bila dia cakap dia nak height, nanti maksud dia tu displacement. Gitu. Kalau distance tambah direction, dia akan jadi displacement balik. Itu dia. Tapi sebenarnya tak juga. Sebab distance campur displacement ni dia bukan distance campur direction, dia bukan displacement. Sebab lagi satu definition of displacement is that displacement is the shortest distance between two points ataupun between points between multiple points. So is the shortest distance. Kan? Katalah kat sini ada jalan raya macam ni. Lepas tu ni dia jalan raya pertama. Lepas tu ada lagi satu, lepas tu government buat highway. Kat sini, dari sini ke sini government buat highway baru. So displacement dia tukar. Displacement dia yang straight ni, yang berkuli-kuli-kuliku ni adalah distance. Macam tu. Sebab distance ni dia macam shortcut. Senang cerita dia macam shortcut. Distance is the shortest
displacement is the shortest distance between 2 points or multiple points. Itulah displacement sebenarnya. And dia kadang-kadang pun will be referred to as hike. Macam tu. Okay, now moving on to the next problem. Chase this one. Okay, let's zoom sikit. Okay. A student throws a balls up in the air with an inertia. Okay, student throws up a ball. Apa-apa kena visualize. Tengok, dia cakap ni student tiba-tiba baling bola kat atas kan. Kena visualize. Katalah bola tu kat sini, lepas tu dia tendang kat sini. So maknanya bola tu dah tak ada kat sini, bola tu ada kat sini. Bola tu ada dekat sini dah. Ni tengok pun dah tahu, ni sebenarnya projectile motion punya problem. So a student throws a ball up in the air with an initial velocity. Okay, initial velocity apa? 12. Okay, 12 meter per second. Tak ada salah. And then catches it as it comes back down to him. Tu katalah jari dia macam ni. Ni jari tangan dia. Dia baling. Lepas tu nanti dia jatuh. Lepas tu nanti dia terbalik sambut. Okay, lepas tu G dia bagi 98. Sebab negatif ni sebab ni directionnya. Kalau positif positif tak silap atas. Kalau negatif maknanya bawah. Tapi just magnitude je sebenarnya. Tak apalah. Pakailah 98, negatif 98.1 meter per second. Sebab negatif ni dia signify apa ni orang cakap direction, sama ada up and down, sama ada up ataupun down. Kalau up dia positif, kalau down dia negatif. Tapi tak tu sangat lah, tak boleh lah. Kalau dalam suruh macam ni baik, dan kita guna je lah. So how high does the ball travel? So balik kepada yang tadi tu, step pertama tulis je apa-apa equation of linear motion kita belajar, which is V equal to, ni kena hafal lah, memang tak ada cara lain lah. V equal to U plus AT, V squared is equivalent to U squared plus 2AS, apa lagi, bagi S equivalent to UT plus half AT squared, yang satu adalah S is equivalent to half U plus VT. Okay, so macam ni dia cakap how high does the ball travel. Macam tadi lebih kurang lah dia punya tu. So kita dah tahu. Okay, so guna lah ni. Guna je ni. So S equivalent to U. U dia cakap 12 kan. So 12. T dia cakap tadi berapa? Oh, T tak ada. T ada tak T? T tak ada. Okay. T tak ada. T tak ada dan kita guna ni lah. V square ni. Ni tak payah pakai T. Kan? Tak payah pakai T dia. Kalau tak ni, kalau tak pakai equation ni, dia pakai equation ni. Kalau tak pakai equation ni, dia pakai equation ni. Kalau tak pakai equation ni, dia pusing mana pun dia pergi sini juga. So sebab tu penting ya, tuliskan semua equation yang ada. Lepas tu kita try lah one by one. Tapi kalau boleh buat smart guess, buatlah smart guess. So macam ni kita boleh buat smart guess, dia boleh agak kan. V squared is equivalent. Macam mana boleh agak? Kita practice banyak. Tu je cara untuk buat smart guess. Dah tak ada shortcut lain lah. Kena practice banyak-banyak. Kalau tak boleh agak. Tu je. So V dia apa? V of course dah 0. Sebab apa 0? Sebab apa V dia 0? Sebab bila budak tu baling bola dekat atas kan, daripada sini, dia macam ni lah. Projectile motion ni dia macam ni. Bola tu bila dia baling daripada sini, daripada ni tangan dia ni, katalah ni tangan dia. Bila dia baling bola tu daripada sini naik ke atas kan, at some point bola tu akan berhenti. Dia akan berhenti seketika. Dia akan berhenti kejap. Lepas tu nanti dia akan turun balik. Sebab apa? Sebab graviti tarik. Itu cerita dia. Okay. Ni katalah ni T1. Ni T2. Ni T3. Ni moment pertama. Saat pertama, saat kedua, saat ketiga. Saat pertama, moment pertama dia baling tu, dia ada kat sini. Dia ada kat tangan orang tu. Lepas tu saat kedua bila dia baling, dia akan berhenti. Dia naik. Lepas tu nanti dia berhenti kat sini. Dia akan berhenti. Bila dia berhenti, kita tahu dia punya final velocity kat sini adalah kosong. Tapi lepas tu dia turun, dia turun balik sini, turun balik situ. Daripada atas dia dah berhenti tu, lepas tu dia turun balik. Bila dia turun tu ada acceleration which is 9.81 lah by default, which is the Earth's gravitational acceleration yang 9.81 tu. Okay, so how that ni basically is the basic concept of
projectile motion. So dia cakap apa tadi, how high does the ball travel? So kita nak apa? Kita nak S. Kita nak S. So dia cakap tadi U dia adalah 12 squared. V dia adalah, kan macam cakap tadi, dia punya starting velocity dia, velocity di masa dekat sini adalah 12 meter per second. Sebab question yang beritahu. Lepas tu bila dekat atas tadi, ni V dia, ni U, ni initial velocity, ni final velocity. Bila dia akan berhenti kejap kat sini. So bila dia berhenti, automatically kita tahu dia punya velocity dia kosong, 0 meter per second. Faham So daripada 12 dia naik ke atas, dia berhenti, dia ikut 0 meter per second. So masukkan 0. So yang ni kena faham lah konsep dia. Sebab bila dia dah naik atas, nanti dia akan berhenti seketika. Itu memang nature. Jangan tanya kenapa. Tu lumrah hidup. Itu dah memang dah macam tu. Itu memang the laws of the universe. Dia memang macam tu. Tak boleh buat apa. Dia memang by default dia memang macam tu. So masukkan kosong ni kat dalam ni, substitute. Sebab final velocity dia kosong. Okay. Lepas tu plus with 2. A boleh masukkan tu. Apa negatif ni bagi tu. Negatif 9.81 kan. Masukkan je. Ni S. S tu adalah benda yang kita nak. Basically subject lah. Dia punya subject. So ni 12, 144 lah. Ni 144. Ni berapa? So positif, negatif. Negatif 209.81. 298 dapat 19.62. 19.62. Ni kosong. Kosong square kosong. Okay, kosong. Kosong square kosong. Itu darangan S. Nah, ni kosong square kosong. Itu ni darangan S lah. Dia dapat negatif Okay. Lepas tu kita susun lah equation tu elok-elok. So negatif pergi sebelah jadi positif 19.62S. Lepas tu S jadikan sebagai subjek. So 144 ni. Ni bagilah. Pergi sebelah jadi bagi 19.62. Jawapan dia kita akan dapat 144 divided by answer. Pada 7.3 berapa ni? 340 meter. 7.340 ni. Betul lah. So ni dah convert belum tadi? Dah convert. Ni meter per second. Ni meter. 2. Okay, sini meter per second. Dah. So jawapan ni 7.340. Betul lah. Let's take a look at the answer. Betul lah. 7.340. Betul lah tu. So how long does it take the ball to reach its highest point? Maknanya highest point tu kat sini. Dia cakap daripada ni, daripada sini, daripada the start kat tangan ni, kat telapak tangan ni sampai lah dekat atasnya berhenti tu, berapa masa dia? How long does it take the ball to reach its highest point? Maknanya ni. So dia nak tahu time lah. Okay, so kita tengok sini, tengok juga agak. Dia nak tahu time. Boleh masukkan yang ni sebenarnya. Tapi kita boleh masukkan ni juga. So boleh guna ni. So S equivalent tu, S tadi kita dah tahu kan. S apa tadi? Tapi tak apa, kita tulis formula ni. S equivalent to half U plus V T. S tadi adalah 7.34 meter kan. So 7.34 samaan dengan 1/2. So initial velocity tadi dia cakap apa tadi? 12 plus dengan 0. 0 sebab apa? Sebab bila dah reach highest points dia akan berhenti seketika. Tu sebabnya. So T ni lah kita nak. Kalau nak simplify, and then kita simplify lah. 7.34 dengan 12 campur 12. And then this one is T. And then half of 12, 12 bagi 2 berapa? 6 T 7.34. So T bersamaan dengan ni 6 pergi sebelah dapat 7.34 bagi 6. So T bersamaan dengan 7. Okay, itu dia answer. Divide by 6. Kita akan dapat 1.223 seconds. 1.223 seconds. Betul tak? Betul lah. 1.22 seconds. Betul tak ya? Next, tanya what is the ball's velocity when he catches it?
So tadi ni kan, ni dia dah tu, dia dah baling kat atas. Lepas tu katalah bola tu jatuh kat tangan dia. Dan jatuh kat tangan dia, dia pergi travel daripada sini ke sini, jalan kaki jap. Lepas tu dia ambil sambut bola tu. So dia nak tahu what is the ball's velocity when he catches it. So ball velocity. Okay. So daripada sini kita boleh tengok balik question of linear motion. Tengok what is the ball. Dia nak find the velocity. Ball velocity when he catches it. When he catches it. Bila dia tangkap, maknanya dia punya total distance travel dia berapa? Dia okay kita lagi satu konsep of apa ni orang cakap? Lagi satu konsep basic lah, konsep asas yang perlu tahu tapi ramai orang tak tahu is that yang satu konsep pertama yang tadi, yang tu lah bila dia dah naik ke atas dia akan berhenti seketika. Tu yang sepatutnya orang tahu tapi orang tak tahu sebab orang tak baca buku. Lepas tu konsep pertama. Konsep kedua is that the total distance travel daripada bola tu, daripada sini ke sini. Katalah distance tadi kita dapat apa? 7.32 Apa tadi distance? 7.34. 7.34 kan. Ni 7.34 meter. Kan? Daripada sini ke sini 7.34. Kita calculate tadi dapat 7.34 meter. Okay, law dia, kalau daripada sini ke sini 7.34 meter, so maknanya daripada sini, bila daripada sini ke sini, nanti dia jatuh sini. So daripada sini ke sini pun nanti akan jadi 7.34 meter. Daripada sini, daripada bawah ke atas dapat 7.34 meter. Pada atas ke bawah bila nak jatuh tu pun nanti sama juga dapat 7.34 meter. So kita tahu dia punya S dia adalah 7.34 meter ni darab je dengan 2. So nanti kita akan dapat apa? 7.34 darab 2. 7.34 darab 2 dapat 14.68. Okay, 14.68 meter. So kita kena guna S yang ni, this one. Barulah kita berdapat dia punya final velocity yang betul, yang dia dapat tangkap masa dekat tangan dia tu, masa dia jatuh kat tangan tu. Okay, 14.68. Okay, kita tengok balik nak guna equation yang mana. Itu dia guna equation ni juga, tak ada masalah. Sekejap, tapi time. Sekejap, time taken kita dah dapat kan. So the time taken untuk ni 1.223. Kalau lagi satu konsep dia adalah, kalau daripada sini ke sini perlukan 1.22 saat. So sama lah juga daripada sini ke sini pun nanti akan dapat memerlukan 1.22 saat. 1.22 second untuk naik. Nak turun pun nanti memerlukan 1.22 saat. So time dia basically sama je. 1.22 tu multiply je dengan 2. Sebab apa 2? Sebab 1 untuk naik, 1 untuk turun. Ni tengok pun dah tahu. So 2.44 lah kot. 2.44. Okay, dah percaya lah. Just dah percaya 1.22 dan dapat dah 2.44. Okay, so ni time. Total time taken. So kita boleh guna ni lah, yang the fourth yang tadi kita tengok tu, which is S is equivalent to half U plus V T. Dia nak apa tadi? Dia nak final velocity kan. Lepas tu dia cakap tadi, ingat tak masa dia cakap kan, the student throw a ball up in the air with an initial velocity of 12. So dia punya initial velocity kat sini pun kena 12. Yang berubah S dengan T je. Displacement dengan T je. Dengan time berubah. Okay, 14.68 1/2. Initial dia cakap tadi 12 kan. Masa kat telapak tangan, masa kat tangan dia ni, nampak ni. Tangan dia ni 12 Okay, 12. Masa kat tangan dia 12. Okay, ni V yang kita nak. And then time kita dapat 2.44 lah. 2.44. Okay. 1/2 ni sign balik 14.68. 1/2 12 plus V. 12. Ni 12 plus V tak ada apa-apa lah. Kita tak boleh nak buat macam tadi kan. And then multiply by 2.44. Kalau nak senang ni, dalam ni darab je dengan 2. Untuk hilangkan punya ni fraction. So 14.68 multiply by 2, we get 29.36. Okay, 29.36 ni potong. Kita dapat 12 plus V.
And dah lah. Yang ni tak payah potong sebab ni dah potong. Ni dah darab yang ni. Dia macam ni basic matematik lah ni, kalau tak tahu berat lah. Adalah 3 samaan dengan 1/2 darab 2 campur 3 darab 4. So bila kita multiply ni dengan 2, ni akan jadi 6. Tapi ni dengan ni, lepas tu ni 4 ni tak payah sebab 4 ni adalah sebahagian daripada 1/2. Ni basic matematik lah, ni kena tahu lah. Ni kalau tak tahu susah lah. Okay, so 12 plus V 2.44. Okay, so ni darab kan. Dia macam ni, nampak ni. Ni darab ni 12 plus V darab dengan 2.44. So tersambung dengan saya. So 29.36 divided by 2.44 is equivalent to 12 plus V. Ni kira kalkulator apa-apa. Divide key answer divided by 2.44. Answer divided by 2.44 kita dapat 12.033 sebenarnya. It's equivalent to 12 plus V. Tolak 12 minus 12, kita akan dapat 0.033 meter per second. Kita tolak 0.33. Kita cuba tengok mana tadi. 0.3. What is the pulse velocity when he catches it? Number 12 lah. Pulse velocity when he catches it. The calculation salah ke? 44. Jap. 29.36. Pulse velocity when he catches it. Jap. Initial velocity 12. Plus your final velocity of course is 0. Time will be double. As the total distance traveled will be double. Pulse velocity when he catches it. Ball velocity. Be final velocity, yeah? Should be final velocity. V equivalent U plus. Cuba kalau guna yang ni. Cuba kalau V equivalent to U plus AT. U dia kata 12. Lepas tu remaining 0. Plus kan gravitational acceleration. Jap. Mana tadi? Kita apply guna S equivalent to half. 40.6. Ataupun kita boleh juga guna, sebab atas ni dekat, sebab bila dia sampai ke atas dia punya initial velocity kosong, tapi nanti kat sini pun kosong juga. Tapi cuba kalau kita try tu. Cuba kalau kita try macam tu. Kau tahu dia punya displacement adalah 1.22. It's equivalent to half. Displacement 1.22 pula. Displacement katalah berapa? 7.34. Mungkin sebab gravitational acceleration tadi negatif ke? Betul tak? Tapi itu tak dapat S kan? S dah dapat lah, tak masalah. Okay, tak apa. S equivalent to, ni S dia punya displacement kat bawah, half. So kata initial dia kosong. V dia kita nak tahu. Lepas tu T dia adalah 1.22.
So kalau kita bawa 1.22 ke sebelah dulu, so nanti 7.34 divided by 1.22 is equivalent to half 0 plus of cos V. So ni akan dapat V over 2. So calculate ni dapat apa? Oh, so nanti okay, kita buat 7.34 divided by 1.22, 0.34 divided by 1.22 dapat 6. Betul lah. Oh, yang ni betul. 6.01 6.02 6.02. Lepas tu 2 pergi sebelah. So 6 darab 2 dapat 12. 12.04 actually. V. Dah settle. 12.04. So kita gunalah yang mana ni. Ambil equation ni. Take this equation. The displacement yang ni ambil daripada ni. 7.34 ni sebab daripada sini ke sini dia 7.34. So letak sini 7.34. Half sebab formula lah. So cakap U, initial velocity kita masuk plug in kan. Dekat initial velocity 0. Okay, initial velocity 0. Lepas tu, dia punya final velocity yang kita nak, tu yang kita tak tahu. T dia adalah 1.22 lah. Sebab kalau daripada bawah nak naik ke atas, dia memerlukan 1.22 seconds. So daripada atas ke bawah pun maknanya memerlukan masa yang sama juga. Okay, which is 1.22 seconds. Sebab tu kita masukkan 1.22 seconds kat sini. So yang ni, lepas tu kita akan dapat equation ni. Once kita dapat equation ni, 1.22 ni pergi sebelah. Kita rearrange. So 0 plus V dapatlah V kat sini. Yang 7.34 divided by 1.22 yang ni. So dapat half times V. Half times V ni maksudnya V over 2. V over 2, 2 pergi sebelah dapat 2 times 6. Of course dapat 12. Ini jawapan sebenar 12.04. And it should get lah. Betul lah kan. It must be tally with the answer which is 12. Itu sebenarnya 12.04 meter per second. And letaklah unit. Ni unit pun penting tak? Letak di dalam markah. So that's how you basically solve apa ni dia punya equation. It's just that kenapa kita tak boleh guna yang ni kan? Walhal dia apply the same thing as well. Mungkin kita tak boleh guna yang ni. Sebab apa? Sebab dia punya initial velocity dia 12. So bila initial velocity dia 12, dia bukan kat atas. Sebab bila dia sampai kat atas yang tadi kita discuss, bila sampai kat atas, dia punya velocity kat sini lah, kat sini ni, kat point ni, velocity dia mesti kosong. Mesti kosong meter per second. Ni. Bila kat atas. Macam itulah cara dia untuk kita tu. So yang ni mungkin tak boleh guna lah. So ni mungkin tak boleh guna. Memang ini tak boleh guna. So that's reason why yang tu tak diguna. Sebab kalau tak nanti bila masuk data input salah, so output pun salah. So it's not actually 12 sebab kita tak boleh ambil daripada sini, daripada tapak tangannya ni kita tak boleh ambil dari sini, kita kena ambil daripada sini. Dia boleh one way je. Maknanya kalau ni part pertama, lepas tu ni part kedua. Ni ascend, ni naik lah. Ascend tu maknanya menaik. Ascend, yang ni descend. Descend ni maknanya menurun. Itu sahaja. Ni ascend ni masa dia naik, ni masa dia turun. Guna antara salah satu part. Dia tak boleh guna daripada sini pergi sini terus, tak boleh. Kena guna satu-satu sebab dia linear. Terlupa pula dia linear. Okay, so that's how you actually solve this equation.